Assalamualaikum. Okay, hari ni saya nak share macam mana kita nak buat tub clean function. Kita nak bersih kat dalam dia. So sebelum tu kita guna sabun ni. Kita boleh guna sabun ni. Okay, saya guna dua lah. So satu sudah letak kat dalam. So saya letak lagi satu. Okay. So mula-mula sekali kita on switch. Then kita pergi dekat sini. Kita on dulu. Okay. Then kita tekan add. Kita pergi dekat tube clean eh. Okay. Then kita boleh terus tekan start. Senang sahaja. Dan pastikan air kita eh. Itu sahaja. Then kita boleh cek lagi. Thank you.